Hai, hai, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar anda semua di luar sana? Semoga anda semua berada dalam keadaan sihat walafiat di samping keluarga tersayang. Ya. Di samping minum-minum petang hari ini. Hari ini kita tengok eh. Hari ini saya hanya mengiklankan di dalam kumpulan Telegram sahaja. Tengok bagaimana tanggungjawab ahli-ahli Telegram untuk menyebarkannya. Kita tengok, kita hantar last minute. Okay, kita hantar last minute. Kita beri pula kepada grup Telegram sahaja. Kita tengok macam mana perjalanan sebaran. Sebaran, apa tu? Sebaran live Cikgu J berlangsung. Okay, kemudian ada juga... saya tak sebarkan langsung ke mana-mana. Hari ini nak tengok tanggungjawab kita lah bersama-sama untuk menyebarkan ilmu. Selalu apabila saya menyebarkan saja, nampak sangat macam saya je yang nak menyebarkan kan. Hari ini kepada rakan-rakan guru, tapi tak apa. Kita tengok bagaimana ada yang tertinggal ke, dan tertinggal tak apa, tak ada masalah. Tetapi apa yang ingin saya bekalkan hari ini adalah satu yang bukan baru bagi anda, tetapi untuk mengemaskinikan diri kita supaya kita tidak ketinggalan jauh daripada orang lain dan supaya kita mengikut arus masa dengan perjalanan yang betul. Okay, hari ini kita tak ada kaedah, tapi hari ini kita ada singkatan DSKP at PBD. Macam tu. Nak jalankan PBD berdasarkan DSKP, itu kita ambil di situ. Baiklah rakan-rakan guru, hari ini kita fokus kepada rakan-rakan guru lah. Jika ada murid-murid yang masuk untuk mengetahui kat mana tahap mereka ke apakah, tidak ada masalah. Ya, okey, saya pun dapatkan bahan ini daripada rakan sebilik saya. Okey, dan juga rakan itu memang sahih, rakan itu memang sahih. Perkara-perkara itu memang sahih dan tidak ada masalah. Baiklah, seperti biasa, sementara kita menunggu lagi rakan-rakan kita di luar sana untuk join sekali. Apa kata? Kita alu-alukan dulu rakan-rakan yang ada pada petang ni ya. Cikgu Padilla, hai, selamat petang Cikgu Padilla. Kita ada Ahmad Syamil, Muhammad Syamil di situ. Kita ada Rosma Riza, waalaikumsalam. Kita ada Suzana Sabudin, waalaikumsalam. Kita ada Nur Alia Nabila. Kita ada Abdul Aziz di situ, waalaikumsalam semua. Kita ada Muhammad Hamizan, kita ada Syahruzi, kita ada Hadijah. Hadijah Sebah, macam mana sebut tu kan? Kita ada Siti Norma Abu Hassan. Kita ada Manggit Kau, hai. Kita ada Norita, kita ada Sik. Kita ada Sik. Oh wow, Cikgu Sik kata apa tu? Tak sabar ya? Teruja nak belajar di SKP petang ni, ya. Saya akan bagikan cadangan-cadangan untuk kita gunakan di SKP tu nak menilai PBD. Bagaimana? Adakah boleh berhenti setakat itu saja? Nanti kita tengok ya. Cikgu Afsah, hai. Kita ada Winnie, saya lemah dalam bahasa Melayu. Tak cik, boleh tak cikgu beri penyelesaian kepada masalah saya tersebut? Winnie, ini bukan untuk membantu penyelesaian masalah sekarang ni. Kita akan tengok penyelesaian masalah Winnie ialah menonton video-video yang saya yang ada-ada tu dalam setiap kaedah boleh membantu anda untuk menyelesaikan masalah awak. Ya, Winnie, ya? Okay. Zaidi, hai. Kita ada Abdul Aziz di situ. Kita ada Adrin Irene, kita ada Syakiza Sas. Semoga lebih cerah petang ni. Ya, betul, insyaAllah. Semoga lebih cerah secerah kepala saya. Okey, kita ada Azlinda, Azlinda, dan kita ada Kartina Kasim. Kartina Karim. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat kembali dalam channel live Cikgu J. Semoga dapat membantu anda untuk membuka ruang-ruang laluan-laluan anda. Tanya. Okey, baiklah. Kita lihat apa yang ada, apa yang tak ada, apa yang kita ketinggalan. Cikgu standby dengan pen, cikgu standby dengan buku, cikgu standby dengan buku-buku nota segala apalah yang ada. Okey, jom kita ajak-ajak rakan-rakan kita, rakan-rakan panitia duduk. Kalau ada satu panitia cukup, boleh jalankan PLC di sini. Ya, terus. Okey, baiklah. Kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Bagi bukan agama Islam, berdoa adalah agama masing-masing. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Okey, baiklah. Kita teruskan hari ini. Kita tengok. Hari ni Cikgu J tak pakai whiteboard sebab nak teruskan ni, sebab kita kan ada kawan-kawan di Sabah Sarawak.
takut terlambat pula nanti kan. Tak apa, jangan risau. InsyaAllah, Cikgu Jack akan cuba membantu anda semua sehingga selesai masalah kita dan hal-hal kita hari ini. Baiklah, jika anda ingat tempoh hari program Mamumeng tu, okay, program Mamumeng tu adalah untuk menceritakan tentang apa yang ada dalam DSKP pada dasarnya. Maksudnya, dalam DSKP kata 4-5, kita dah lihat objektifnya, kita dah lihat apa yang ada, apa nilai-nilai yang perlu ada. Jangan kita asyik letak nilai kerjasama, nilai kasih sayang. Itu je yang kita nampak. Sebenarnya dalam DSKP dari muka surat 1, take note cikgu-cikgu ya, dalam DSKP dari muka surat 1 hingga 30, mesti baca. Jadi kalau ikutkan sebenarnya guru-guru yang menyertai saya siri 2 hari ini, nampak tak saya letak di situ? Program DSKP at PBD dalam PDPC Guru KSSM Bahasa Melayu Menengah Atas, Mamumeng siri 2. Maknanya dalam siri 1 tempoh hari minggu lepas, Cikgu J dah menerangkan pada anda apa yang ada dalam DSKP dari muka surat 1, halaman 1 hingga ke halaman 30. Ada rata-rata ramai guru-guru yang tidak membuka halaman itu untuk dibaca. Cikgu, sebenarnya itu ialah satu kesilapan besar kerana kita tak tahu hala tuju kita. Apabila kita baca di situ, baru kita lihat ada perkataan keboleh gajian, ada kemahiran insania, keboleh pasaran murid. Itu yang kita nak tahu mengapa kita mengajar murid-murid menengah atas. Bila tiba-tiba keluar soalan tajuknya yang ada resume, tiba-tiba keluar tentang tajuk-tajuk perancangan, ya Allah cikgu, sebenarnya benda-benda tu kitalah yang akan membantu murid-murid tu. Anak-anak murid kita sekarang ni pergi masuk universiti pun dah ada temuduga. Nak bawa resume, nak menulis resume, itulah tanggungjawab kita semua. Tapi bukannya kita katakan kita nak fokus kat resume manjang. Tidak. Kita ada skop-skopnya. Cikgu pula kata, Cikgu J, macam mana nak menilai PBD? Saya pun tak tahu SP tu apa, SK tu apa. SP tu betul ke standard pembelajaran? Kenapa bila saya baca pula ada standard prestasi? Itulah saya kata, cikgu-cikgu, baca dari muka surat 1 hingga muka surat 30. Itu yang terbaik. Okey, itu yang terbaik. Cikgu akan lihat satu per satu. Baiklah, cikgu-cikgu. Kedua, hari ni saya jadikan teman saya hari ni ialah ini. Nampak tak apa ni? Buku teks tingkatan 4 dan buku teks tingkatan 5. Anak-anak dah kan? Cikgu-cikgu, buku-buku teks ini ialah BBM. Bahan bantu mengajar. Bahan bantu mengajar. Jadi rujukan, rujukan utama kita apa dia cikgu-cikgu? Rujukan utama kita ialah DSKP. Tema-tema yang dah tersusun indah dalam DSKP dari tema 1 hingga tema ke 18. Okey, itu. Jadi ada yang tersusun dalam buku teks itu, ada yang tidak tersusun. Kebetulan tersusun, kebetulan tidak tersusun. Jadi cikgu utamakan dulu DSKP, kemudian baru mengambil buku teks itu sebagai bahan bantu mengajar, iaitu sokongan anda. Okey, kita pergi kepada istilah-istilah. Okey, kita tengok. Program DSKP at PBD dalam PDPC Guru KSSM Bahasa Melayu Menengah Atas. Jika ada guru-guru yang sejarah ke, geografi ke, terpaksa nak ngajar menengah atas Bahasa Melayu, bolehlah join-join kita tengok ya. Akronim-akronim yang perlu dikuasai oleh guru-guru. Okey, DSKP itu panduan kita semua guru-guru. Betul, Suzana Sabudin. Ya, kalau boleh, kalau cikgu mengajar dengan 4-5, printkanlah satu salinan. Tak apa, niatkanlah untuk membetulkan diri kita. Gitu, ya. Okey, DSKP ialah Dokumen Standard Kurikulum dan Pentaksiran. Dengar, kurikulum dan pentaksiran. Okey, cikgu, pentaksiran berbeza dengan penilaian. Penilaian kita boleh andaikan dia sama seperti peperiksaan. Pentaksiran, kalau kita ambilkan istilah pentaksiran yang disebut-sebut berkali-kali dalam DSKP itu ialah secara menerus atau terus-menerus tu. Maknanya selagi budak itu dia rasa dia boleh naik lagi, dia boleh minta cikgu untuk dinilai lagi. Tetapi dengan syarat anak-anak kita itu telah bersedia. Janganlah main cakap je. Okey anak-anak, minggu depan kita nak tingkatkan tahap pengesahan awak.
awak bersedia, jangan kita paksa. Biar dia buat sendiri. Kalau tak boleh, barulah kita paksa. Macam itu. Okey, pentaksiran dijalankan secara berterusan. Okey, KSSM ialah Curriculum Standard Sekolah Menengah. Okey, Curriculum Standard Sekolah. SK ialah Standard Kandungan. Standard Kandungan, itu dalam SKP kita tu. Ada SK tu di umum. Jadi, bila masuk ke SP ialah Standard Pembelajaran. Dalam Standard Kandungan ada ada Standard Pembelajaran. Nampak? Tetapi bila kita nak menilai murid kita pula, kita ada standard prestasi, iaitu merujuk kepada TP. TP tu apa, cikgu-cikgu? TP tu apa? TP tu ialah tahap penguasaan. Okey, tahap penguasaan satu, terhad, agak terhad, begitu perjalanan dia satu demi satu. Okey? Cikgu nampak dah? Menjelaskan huruf-huruf ini je. Dah. Jangan cakap pening kepala ya. Kita teruskan. Betul Cikgu Siti Norma Abu Hassan? Tahap penguasaan. Itulah yang kita nak lihat. Cikgu, saya dah cakap dah cikgu. Kalau menulis tu, adalah berapa nak tengok menulis dia punya coding dia tu kan. Lepas tu tiba murid saya, dia dapat tulis tapi markah dia rendah. Itu nak tahu? Itu letaklah dekat tahap dua. Gitu. Cikgu boleh buat sentiasa. Cikgu akan sentiasa. TP 1 hingga TP 6 tu ada perjalanan dia tu. Okey? Jadi maknanya minggu lepas saya berhenti sebelum nak masuk ke standard kandungan tu. Kita dah tahu ada apa. Jadi hari ni saya akan masuk bahagian tu. Kita akan tengok standard kandungan, standard prestasi dan apa aktiviti, cadangan-cadangan aktiviti yang boleh kita jalankan untuk kita menilai anak-anak kita. Ya. Yeah. Okey cikgu. Fokus penggunaan DSKP, FPBD, DSKP KSSM, Bahasa Melayu Menengah Atas. Berfokuskan penerapan. Okey, tingkatan 4-5 ini kita fokuskan kepada penerapan iaitu kemahiran insaniah, kebolehgajian dan kebolehpasaran. Cikgu nampak tak? Tiga perkataan itu. Insaniah, dalaman cikgu, dalaman dia tu. Kita melahirkan murid yang bertata susila sopan. Itulah istilah-istilah yang kerap kita jumpa dalam kita punya fokus kepada standard kandungan dan juga standard pembelajaran tu. Nampak? Okey, benda tu kita nampak. Kebolehgajian, ada yang tanya cikgu, yang boleh kebolehgajian tu apa cikgu? Maknanya kita boleh mempromosikan dia tu untuk mendapat gaji yang dirasakan tahap dia mana. Kebolehpasaran, bakat budak tu kita boleh pasarkan ke mana-mana. Itu istilahnya di situ. Jadi untuk itulah kita perlu fokuskan apa yang kita nak buat untuk murid-murid itu, kita tahu dan murid itu tahu apa dia nak buat. Okey, melahirkan murid secara umumnya ialah murid-murid yang berketerampilan, berkeyakinan tinggi, berdaya saing, mempunyai sifat kepimpinan dan berupaya menyelesaikan masalah satu demi satu. Bila selesai masalah tu, barulah nampak dia menjadi seorang insan yang berjaya, kebolehgajian itu pada tahap yang standard, kebolehpasaran tu dia ada berbagai bakat yang boleh diterapkan. Nampak di situ. Ya. Yeah. Okey. Kemahiran mendengar dan bertutur tingkatan 4 dan 5. Kita dah masuklah bahagian kita nak melihat kepada standard kandungan dan standard pembelajaran. Nampak tak cikgu-cikgu? Standard pembelajaran, standard kandungan, mula-mula tu ada satu je tempat lepas titik perpuluhan tu. Okey. 1.1. 1.1. Mendengar, mengenal dan menyebut perkataan, rangkai kata istilah dan ungkapan serta intonasi ayat dalam pelbagai ujaran. Maknanya cikgu, bila kita tengok murid boleh. Cikgu nampak di situ? Ini kita menguji mendengar dan bertutur. Bila cikgu nak membuat aktiviti. Bila kita nak buat aktiviti, kita tak tengok dekat SK tu dulu. Kita melihat kepada pembelajaran apa yang kita nak nilai. Dan dalam kelas itu, tak adalah kita nilai semua orang dulu. Nak buat-buat peringkat-peringkat pun boleh. Jadi maknanya setiap plan cikgu tu, cikgu nak uji mendengar dan bertutur ke, cikgu nak uji menulis ke, cikgu set up lah baik-baik sepanjang tahun dalam rancangan ngajar tahunan yang kita ada tu. Okey, ikut yang itu. Nampak dia kata di situ? Mendengar, mengenal pasti. Menyebut, mengenal pasti perbezaan sebutan perkataan, rangkai kata istilah, ungkapan dalam pelbagai ujaran dengan betul. Contoh, kalau kita letak perkataan telur, T-E-L-U-R, dia dengar, dia nak bertutur. Adakah dia menyebut telur atau telur?
Ha, semak. Adakah dia nampak perkataan itu semak saja atau dia nampak perkataan itu sebagai simak? Ha, jadi nampak tak? Jadi kita boleh menguji dia pelbagai cara. Ikut pada cikgu. Cikgu dah menggenggam segulung ijazah. Nampak dah tu. Okey, 1.1.1.2. Mendengar, memahami dan menuturkan ayat dalam pelbagai ujaran dengan betul. Kalau cikgu dah nampak di situ pelbagai ujaran dengan betul. Ah, lepas tu kita lihat pula. Adakah SP yang standard pembelajaran 1.1.2 ni boleh digabungkan dengan menulis? Yang mana boleh digabungkan itu cikgu gabungkanlah. Tapi janganlah cikgu pula pening. Ah, faham cikgu? Ah, kita tengok di situ. Ah, lepas tu 1.2.1 mendengar dan memberi respon dengan mengutamakan aspek kejelasan nada, kefasihan dengan betul. Cikgu cari mana-mana petikan. Mana-mana petikan yang ada perkataan-perkataan yang nampak aspek kejelasan nada. Kalau nak katakan tu, nak katakan dekat situ, bercakap dengan tanda seru. Macam yang saya cakap hari tu kan. Memberi respon mengutamakan aspek kejelasan nada. Bawalah berketenjara impi kewakuan. Nak tengok dia punya aspek nada tu dulu. Cuba awak bunyikan dia dengan nada marah. Kita nak bentukkan nada dia dulu. Fasih tak fasih awak bercakap? Okey, dah buatlah lembut lidah. Itu aktiviti saya induksi. Lepas tu, barulah kita pergi kepada teks yang dia nak baca atau teks yang dia nak dengar, teks yang dia nak cakap tu. Nampak tak? Kita nilailah di situ satu per satu. Okey, lepas tu, mendengar, menyebut semula, menyusun fakta. Ini tidak nampak tu. Itu boleh kita gabungkan dengan rumusan ke, okey, soalan-soalan pemahaman ke, bolehlah kita gabungkan supaya menjadi jelas. Okey, bila kita tengok pula, bersoal jawab tentang satu perkara yang menggunakan pelbagai soalan. Rancangan cikgu mesti melihat, oh ini bersoal jawab tentang menggunakan pelbagai soalan. Okey, ini ada 5W1H. Okey, mengenal pasti jenis kesesuaian soalan. Okey, lepas tu dia kata kesesuaian masa. Mengemukakan soalan terhadap individu dan kelompok secara bertata susila. Kita bawakan dunia, apa ni orang kata dunia pasar. Contohlah, pasar. Kuih. Dia nak tanya kat makcik tu. Adakah dia bercakap, makcik, kuih ni apa? Lepas tu datang tak? Makcik tahu tak Cik Leha? Nampak maknanya dia membawakan tu, kenapa dia nak bawa cerita makcik Leha yang bergaduh malam tadi dekat kedai makan tu? Nampaknya maksud tu dia tengah menggunakan keadaan itu untuk membuang masa. Nampak tak? Jadi penilaian-penilaian itu cikgu boleh jalankan berterusan. Bawa situasi, dialog, bawalah situasi pasal. Dekat mana nak tengok tema-tema tu? Ambil tema di SKP. Kemudian carilah dalam buku teks. Cikgu-cikgu, buku-buku teks ini, contoh saya buka. Okey, saya buka ada yang satu dulu kan. Kita tengok contoh ya. Okey, nampak ni? Cikgu nampak ni muka surat ni. Muka surat 3. Siapa yang ada buku teks tu, buka muka surat 3. Cuba kita tengok kat situ. Dia kata, mendengar, mengenal, menyebut dan mengenal pasti perbezaan sebutan perkataan, rangkaian kata, istilah. Adalah tu ha, nyebutnya tu. Nampak? Ada pembakar semangat, menggegarkan stadium. Rupanya ada perkataan-perkataan itu. Nampak tak? Bolehlah muka surat itu dijadikan satu evidence untuk cikgu menilai 1.1.1. Nampak? Jadi maknanya di sini, buku-buku ini telah disusun. Nampak tak? Cikgu buka muka surat 3, 1.1.1. Tiba-tiba buka muka surat 7, ada 2.1.1. Lepas tu ada 5.1.1. Bermakna dia berjalan. Dia berjalan cikgu punya penilaian itu. Satu per satu. Nampak tak? Cikgu tik lah. Tik buatlah senarai semak juga. Tidak ada permasalahan. Okey? Jelas cikgu-cikgu? Faham? Jangan ambil tak buku teks dulu. Ambillah di SKP dulu. Ambil di SKP dulu. Lepas tu bincang dengan rakan panitia. Kita nak ajar macam mana Apa yang kita boleh menguji? Cikgu bincangkan dulu apa standard pembelajaran tu. Cuba tengok ni. Cikgu tengok 1.6. Menyampaikan maklumat dengan betul dan tepat. Dalam bentuk pembentangan serta perbahasan. Dengan jelas dan intonasi yang sesuai secara bertata susila. Bertata susila tu dia tak lepaskan kan? Sebab apa? Kita berteraskan kemahiran insaniah.
Itu letaknya tata susila. Tata susila tu apa? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya mulakan pembincangan saya pada itu. Nampak tak? Bila dia katakan serta pembahasan, mesti membahaskan sesuatu. Cikgu ingat tak satu hari tu? Saya kata, cikgu, cuba bawa warna merah. Cikgu bawa warna merah masuk dalam kelas. Bukan hanya sekadar warna saja cikgu. Warna merah. Ada murid, dia boleh cakapkan warna merah itu ialah simbol keberanian. Ya, betul. Dari mana dia dapat benda tu? Dari pengetahuan dia sedia ada. Okey? Faham tu? Nampak? Warna merah tu. Lepas tu ada seorang lagi tu, tiba-tiba mengelamun. Kenapa merah itu cinta, cikgu? Biarkan dia bercakap. Biarkan dia bercakap. Kemudian merah itu cinta. Dan seorang tu cakap keberanian. Dah nampak dah secara pembentangan, secara lisan dan berbahas di situ dengan menggunakan intonasi yang betul. Macam mana? Taklah. Nampak tak? Taklah. Nampak? Jadi bila dikatakan begitu, cikgu dapat menilai perkara-perkara itu. Oh, betul ke dia bercakapkan ni? Okey. Nampak ya? Ya, cikgu Abdul Aziz. Okey, jelas cikgu. SK dan SP jadi pegangan utama. Kemudian tema ikut tema dalam DSKP. Cari tema. Cari tema, buku teks ini kawan cikgu duduk sebelah cikgu. Ada kawan lain kan? Ada buku-buku rujukan. Ada kawan lain apa dia? Majalah-majalah Dewan Siswa, majalah-majalah ilmu pelita bahasa, berita-berita harian online, metro online. Itulah kawan-kawan kita. Itulah BBM kita. Janganlah cakap kena guna buku teks wajib. No, temanya betul. Bukanlah taklah kita kata taklah wajib. Sebab apa? Itulah perkara kalau cikgu tak boleh nak cari kat tempat lain, gunalah buku teks. Okey? Standard pembelajaran boleh diajar lebih daripada satu kan cikgu je? Ya, boleh. Tak ada masalah. Kaitkan. Boleh. Cikgu tengok. Lepas tu kan kalau nak best lagi, okey, dia kata kat situ dalam buku teks ada contoh. Dia kata 1.1.1. Awak tengok dalam tu. Tak cantiklah nak bawa dalam kelas ni. Kita ngajar kelas belakang nak lepaskan 1.1.1 tu tahap 1 pun susah. Carilah yang rendah tahapnya. Bawa akan masuk dalam kelas. Boleh. Tak ada masalah. Dalam buku teks juga telah dinyatakan SK dan SP mengikut tema. Ya, betul. Tetapi buku teks tingkatan 4 masih lagi tidak teratur pada awalnya. Dalam buku teks tingkatan 5, insyaAllah tak ada masalah. Okey. Cikgu boleh guna je kedua-dua tu. Tidak ada masalah. Tapi saya kata cikgu, BBM jangan bergantung kepada buku teks saja. Boleh digunakan Dewan Siswa. Boleh digunakan majalah-majalah ilmiah yang ada. Kita boleh gunakan carian-carian online. Cikgu tengok tak? Macam mana kita nak buat soalan? Ada sumber internet. Betul tak? Poster-poster pun boleh dapat. Nampak? Kemudian kita dapatkan juga surat khabar-surat khabar online pun boleh. Tidak ada permasalahan. Cikgu tengok 1.7 tu. Cikgu tengok 1.7.1. Berbincang dan mengemukakan idea yang bernas dan rasional tentang sesuatu perkara bertata susila. Berunding dan menyelesaikan masalah. Itu dah masuk kepada soalan kebat. Soalan kebat pada pendapat anda kan? Pada pendapat anda. Kemudian kalau dia kata nak menyelesaikan tema, cikgu kena guna kebat aplikasi. Tekno cikgu. Untuk sebarang penyelesaian masalah yang secara kritis dan rasional, kita ambillah sampel soalan pada pendapat anda itu, ya, kebat itu, tapi kita letakkan kebat aplikasi. Kebat aplikasi itu kita meletaklah dia main peranan. Nampak? Main peranan. Tiba-tiba sampai ke satu tempat. Orang semua nyanyi lagu negara aku. Engkau tiba-tiba duduk. Borak-borak lagi tu ketawa-ketawa. Majlis dah mula dah. Apa sebagai seorang yang prihatin, warga negara Malaysia prihatin, apa tindakan awak? Dia bagi tahu. Jadi itu dia telah menyatakan penyelesaian masalah 1.7.2. Nampak? Faham cikgu-cikgu ya? Jelas? Okey. Kita tengok 1.8. Okey, 1.8.1 merumus isu semasa dengan kritis dan bernas. Secara jelas menggunakan ayat yang betul dan gramatis. Cikgu-cikgu, ayat yang betul dan gramatis itu kegramatisan ayat. Cikgu, take note cikgu, apakah maksud ayat? Okey, guru-guru yang saya kasihi, apakah maksud ayat? Ayat. A-Y-A-T. Ayat. Ayat pada saya ada tiga pendefinisian. Okey, ayat pada saya ada tiga pendefinisian. Cikgu, tolong take note untuk melihat kegramatisan ayat.
Okey, untuk melihat kegramatisan ayat ada tiga. Cikgu mana yang rajin boleh tolong typekan dekat ruangan chat itu. Okey, tiga. Yes. Satu, kita ambil yang pertama dulu cikgu-cikgu. Ayat ialah gabungan perkataan yang mempunyai maksud. Pastikan maksudnya jelas. Gabungan perkataan yang mempunyai maksud. Okey, siapa yang boleh tolong typekan, tolong typekan sebab saya tak sempat nak type ya. Okey. Gabungan perkataan mempunyai maksud. Kemudian pemilihan kata dia kena tepat. Jika dikatakan semua pihak mesti, semua pihak perlu, semua pihak sewajarnya. Adakah perkataan mesti, sewajarnya, perlu itu betul pada tempatnya? Terima kasih Cikgu Suzana. Gabungan perkataan mempunyai maksud dan maksudnya sampai. Okey. Perkataan kedua, maksud yang kedua, pendefinisian ayat yang kedua ialah subjek dan predikat. Maknanya mesti mempunyai subjek dan predikat. Contohlah, kadang-kadang dia pula menggunakan sepatutnya perkara ini harus kita teliti satu persatu. Tiba-tiba dikatakan ia perlu diteliti satu persatu. Maknanya ia hanya untuk orang saja kan. Jadi dari segi subjeknya dia dah salah. Kita maklumkan dia anak, bila kita menggunakan bahasa yang betul, kita ia tu hanya untuk orang saja. Jadi kita tegur, kalau itu kita bagi rendah sikit markah dia, tahap dia tu. Jadi untuk betulkan pada masa akan datang, awak betulkan. Jadi kita take note. Teguran telah dibuat. Take note. Settle. Okey, terima kasih Jaimah. Okey, yang kedua, mesti mempunyai subjek dan predikat. Predikat. Okey. Yang ketiga. Ayat, apa dia anak-anak? Anak-anak dah lah, guru-guru. Ayat ialah, mesti dimulakan dengan, bismillah. Ada. Mesti dimulakan dengan bismillah. Akhiri dengan alhamdulillah. Tak ada lah ya. Tak ada. Gurau je. Jangan marah cikgu ya. Ada yang kat luar tengah tersenyum kambing kat situ ya. Okey. Ayat mesti dimulakan dengan huruf besar. Diakhiri dengan huruf kecil. Ayat dimulakan dengan huruf besar. Diakhiri dengan nokta. Okey. Apa yang cikgu nampak di sini cikgu-cikgu? Yang pertama, gabungan perkataan mesti mempunyai maksud. Kita nak lihat maksudnya jelas dari segi pemilihan perkataan. Yang kedua, kita nak menilai kegramatisan ya cikgu ya. Kita nak menilai kegramatisan. Mesti mempunyai subjek dan predikat supaya ayat itu lengkap, ada depan, ada belakangnya. Dan yang ketiga, ayat mesti dimulakan dengan huruf besar dan diakhiri dengan nokta. Nak menghukum jedahnya, nak tengok ayatnya tu betul ke tak, tanda bacanya betul ke tidak. Wah, cantiknya rumah kamu. Tiba-tiba, wah, cantiknya rumah kamu. Jadi intonasi tak betul. Sebab apa? Tak ada tanda seru diletakkan, dia tutup dengan nokta. Selesai. Okey. Cikgu Manggit dah taip dari situ. Ayat ialah gabungan perkataan yang mempunyai maksud. Maksudnya mesti sampai. Pemilihan katanya tepat. Okey, satu. Okey, yang kedua, mesti mempunyai subjek dan predikat. Okey, di situ kita nak tahu ayatnya tidak tergantung. Yang ketiga, ayat mesti dimulakan dengan huruf besar, diakhiri dengan nokta. Terletaklah hukum hakam tanda bacanya di situ. Cikgu, lengkap tiga-tiga perkara ini, barulah dikira sebagai gramatisnya ayat itu. Okey, cikgu pun perlu tahu kan? Jika kita menggunakan kata kerja, mestilah ada imbuhan mem-nya. Nak tengok kegramatisannya. Adik baca buku, itu tidak gramatis. Adik membaca buku lebih gramatis. Nampak ya? Cikgu-cikgu, dari segi fahaman kita tu mesti faham. Dan fahaman inilah cikgu balik nanti. Mana memang duduk kat rumah. Tapi biasa bagi ceramah kat luar kan. Okay. Jadi dari fahaman inilah cikgu bawa nanti balik ke sekolah. PDPR ke apa ke. Cikgu balik, cikgu mesti terangkan dekat anak-anak cikgu. Ini tanggungjawab cikgu. Hari ni saya bagi tanggungjawab cikgu. Besok cikgu kena sampaikan pada murid-murid cikgu. Ingat cikgu, esok tanggungjawab cikgu, cikgu kena sampaikan maksud ayat ini untuk merujuk pada kegramatisan ayat. Boleh cikgu ya? Saya percayakan cikgu-cikgu. Saya sayang cikgu-cikgu supaya penilaian kita itu telus. Bermakna murid-murid itu telah mengetahui. Sekiranya lah dalam kelas esok 29/35. Ada lagi 7 orang tak datang. Bila datang lagi seorang tu, ingatkan lagi. Anak-anak masih ingat lagi apa pendefinisian ayat yang sebenar. Ya, ayat mempunyai maksud. Maksud itu pula untuk melihat sampai maksudnya.
Okey, gabungan perkataan mempunyai maksud, maksudnya mesti sampai. Pemilihan kata mesti tepat. Jika dia kata, cikgu, perkara ini mungkin boleh mengakibatkan. Bila dia memilih perkataan mungkin, menunjukkan bahawa dia tidak, apa orang kata, tidak yakin. Jadi bila bertutur dengan, orang kata, dengan bertutur dengan mendengar tu, kita nakkan keyakinan. Jelas ya? Jadi faham kat situ. Subjek dan predikat mesti ada, tak nak tergantung. Yang nombor tiga tu, mesti dimulakan dengan huruf besar, akhir dengan nokta. Mesti faham, ya? Okey. Kemudian kita lihat di situ, nombor 1.8. Merumus isu semasa dengan kritis dan bernas. Cikgu, bagi je dia nak tengok orang kata apa? Nak tengok, ni bukannya kena buat rumusan. Okey, mengulas sesuatu perkara atau topik. Cikgu bagi satu poster je pun. Poster sekarang ni, poster tu, apa tu? Tak pun cikgu ambil je lah buku teksnya. Ni, apa yang nampak kat sini? Nampak tak? Ada menara Malaysia, ada menara KL, ada pelancongan, ada bunga, ada mereka boleh cakap. Mereka boleh cakap tu letaklah tahap paling memuaskan tu. Terhad tu. Memang terhad lah. Sebab dia nampak apa ya? Lepas tu dia buka. Boleh naik, naik, boleh naik, boleh naik, boleh naik. Okey? Okey, cikgu. Kemahiran mendengar dan bertutur seterusnya. Dia kata kat situ mendengar. Cikgu dah nampak dah eh? Saya tak teruskan ni. Sebab kita dah tahu. Okey? Nanti kita akan tengok macam mana perbezaan antara tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey? Ni 1.5. Bersoal jawab dengan suatu perkara menggunakan pelbagai soalan. Dia tengok kat situ 1.5 kan? Bersoal jawab betul ke ni? Macam mana nak buat? Macam mana nak buat tadi cikgu? Ambil SP. Lepas tu fahami SP. Bincang dengan rakan-rakan. Baru wujudkan pembelajaran. Nampak? Okay, baru wujudkan aktiviti. Dan nak wujud aktiviti, nak menilai. Tengok tahap satunya mana, tahap duanya mana, tahap tiganya mana. Baru selaras. Ingat eh, mula dengan SK, fahami SP. Lepas tu, standard prestasi pula, tahap penguasaan. Dapat jalankan serentak. Tang mana ada masa, tang mana dapat ruang, tang mana dapat peluang. Teruskan, teruskan, teruskan. Jangan patah balik cikgu. Ya, sebab apa? Markah budak bertambah-tambah. Dia tak akan bertolak-tolak. Tak akan berkurangan di situ. Ya. Okey. Cikgu ingat eh? Mengulas. Mengulas, merumus. Bukannya setakat rumusan saja cikgu. Rumusan tu dah masuk dalam pentaksiran akhir kita dah. Sumatif dah kan. Jadi bila kita nak mentaksir dia, kita nampak tak? Dalam rumusan kita ada dua. Nampak tak cikgu? Mengulas dan merumus sebenarnya bukan sahaja rumusan. Take note. Take note rakan-rakan guru. Mengulas dan merumus. Bukan sahaja rumusan. Okay. Mengulas atau merumus. Mengulas atau merumus, murid-murid boleh bagi pendapat yang ringkas. Okay. Tapi bila kita tengok, dalam soalan petikan pemahaman, ada dua petikan. Dalam tu dia ada minta persamaan atau perbezaan. Dan situ dah dia dah buat dah mengulas ataupun mencari perbezaan. Nampak kan situ? Jadi bila nak buat pula rumusan kita, kita dah baca petikan, dah baca pula bahan grafik yang kedua. Bermakna bila dia membaca hanya satu bahan grafik juga, dah kira sebagai mengulas. Nampak tak? Okay? Mengulas dan merumus bukan sahaja rumusan. Nampak tak? Kalau cikgu bawa satu tajuk pun. Okey, cikgu bawa hanya satu bahasa saja. Kucing tiada bergigi, tikus berani melompat tinggi. Apa yang anak-anak faham? Mereka, cikgu jelas kat sini nak mengulas peribahasa. Kucing tiada bergigi, tikus berani melompat tinggi. Okey, cikgu jangan bagi maksud dulu. Awak bagi je dulu. Awak faham tak benda ni? Okey, dia bagi tahu apa pendapat papa. Okey anak-anak, sebenarnya maksud dia begini. Bila awak dah terangkan maksud, okey boleh tak bagi saya sedikit pendapat awak berdasarkan apa? Dia mengulaskan secara yang itu mengulas. Ataupun cikgu yang, okey awak tengok surat khabar berita sukan. Cuba ulaskan perkara tu. Sebenarnya pada malam tadi cikgu, ulasan sukan tak dah kan? Apa tak? Dia bercerita dengan penuh keyakinan. Di situlah kita nak mintakan kesungguhan dia bercakap tu. Tengok tahap mana yang kita nak letakkan. Satu. Okey cikgu, ini yang cikgu nanti-nantikan ni. Kaedah di SKP IPBD. Kita tengok di situ. Tingkatan 4. 1.1.1. Okey. Mendengar, mengenal, menyebut. Dan mengenal pasti perbezaan sebutan, perkataan, rangkai kata. Istilah dan ungkapan dalam pelbagai ujaran dengan jelas dan betul. Bila kita tengok dengan tingkatan 5. Okey. Dengan tingkatan 5 nampak? Mendengar, mengenal, menyebut. Mengenal pasti perbezaan makna dan fungsi perkataan, rangkai kata, istilah, ungkapan dalam pelbagai jenis komunikasi lisan.
Nampak tak? Ada perbezaan antara di SKP tingkatan 4 untuk mendengar dan bertutur ni 1.1.1. Nampak tak di situ? Jadi bila kita bawakan begini, maknanya cikgu-cikgu juga boleh melihat dengan dua perkara ini letakkan di satu tempat. Maknanya cikgu nak buat apa? Kalau cikgu mengajar tingkatan 4 dan tingkatan 5, cikgu dapat membezakannya. Kalau cikgu hanya mengajar tingkatan 4 saja, cikgu fokus dekat tingkatan 4 saja. Okey, jangan buat lebih-lebih pula. Nanti nak menilai masa tingkatan 5 kan beza pula kan? Okey, nampak? Contoh perkataan, telur, telur, batuk, batuk. Nampak tak? Itu dia nak katakan, nak melihat tu. Contoh rangkaian kata, hujan turun, air yang turun dari langit. Hujan turun menitiskan air mata. Air mata, mata air. Nampak? Maksudnya, nampak tak? Dikatakan rangkaian kata, istilah, contoh, defisit. Bukan sahaja daripada petikan, daripada perbualan juga, daripada pendengaran juga, kita boleh menilai satu per satu. Nampak cikgu-cikgu? Nampak rakan-rakan guru? Yang tingkatan 5 pun sama juga. Perkataan yang kita nak lihat dari pelbagai jenis komunikasi lisan tu, kita ambil juga. Kata tugas, kata sama makna, kata hubung dan lain-lain. Kenapa? Apa? Di situ kita boleh kaitkan dengan aspek tata bahasa. Betul? Aspek tata bahasa. Masukkan terus. Jangan tunggu-tunggu. Kalau kita boleh jalankan sekali, rock, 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 tak ada masalah. Nampak? Cikgu kan? Bila buat macam ni, cikgu dah nampak. Oh, begitu. Jadi cikgu pun tak tahu. Cikgu, cikgu Jin, bila saya nak masuk kelas, saya tak tahu pun macam mana saya nak menilai BBD. Benda tu tak nampak. Sebenarnya cikgu jangan risau. Dia berterusan saja cikgu. Cikgu, budak ni sebab apa ni? Mungkin biasanya kalau murid Melayu pun, dia tak boleh sebut dengan betul ke kadang. Murid Cina pun tak boleh sebut dengan bahasa Melayu dengan betul ke kadang. Tapi dia tahu tak macam mana dia nak menjelaskan, orang kata nak mengenal, mendengar, mengenal, menyebut. Dan mengenal pasti perbezaan sebutan. Nampak? Di situ cikgu nak kena bimbing dia tu. Nampak kan? Satu-satu. Okey, 1.1.2, mendengar, memahami dan menutur ayat dalam pelbagai ujaran dengan betul. Lepas tu, ada lagi pula tu. Mendengar, memberi respon dengan mengutamakan aspek kejelasan nada seperti saya cakap tadi. Nampak tak? Menuturkan ayat bentuk perenggan pengucapan atau ungkapan. Cikgu, dah boleh nampak dah sebenarnya. Nampak seperti mana cikgu yang tadi ada cakap tadi? Kita rujuk SP, lepas tu baru rancang apa kita nak buat. Dapatkan idea dari mana? Tengok buku teks. Tengok buku majalah. Tengok online. Tengok semua. Baru kita tahu satu persatu dan tidak ada permasalahan di situ. Jelas cikgu-cikgu? Okey. Kemudian ada pula dikatakan di situ. Tadi kita dah tengok dari segi kegramatisan ayat tu kan. Betul? Bila kita lihat dari aspek kejelasan, cikgu tengok. Sebutan yang betul, terang dan difahami. Okey. Aspek kefasihan, bertutur dengan lancar. Aspek nada, ayat ni sebut mengikut rendah suara, rentak, intonasi, bunyi, irama, mengikut konteks yang betul. Ada tanda seru, betul serunya. Ada nokta saja, betul noktanya. Faham di situ, satu per satu. Okey. Bila kita pula kata tengok dekat tingkatan 5, komunikasi formal. Contohnya temuramah, wawancara, ceramah, ucapan. Cikgu, ini kita nak menguji bertutur. Bila kita suruh dia buat wawancara, dia dah buat. Dekat situ cikgu boleh ambil lah bahagian bahagian kemahiran menulis. Ada pula cakap, cikgu kita kena menilai betul-betul dulu . Kita tak boleh, janganlah confuse. Cikgu relax je. Cikgu jalankan je serentak rak. Okey. Rujuk di SKP, baru rancang dan cari bahan buku teks dan bahan lain. Betul. Itu yang sebenarnya. Sebaik-baiknya di situ. Okey, supaya tidak ada permasalahan. Okey, nampak tu? Dia kata di situ, mendengar dan memberi konteks respon dalam pelbagai ayat tanpa mengubah maksud konteks ayat itu. Kalau kita tengok, ini macam mengubah ayat majmuk, kan? Nampak tu benda tu, nampak? Kaitkan dengan aspek tata bahasa. Cikgu perlu jadi kreatif. Cikgu perlu jelaskan satu-satu. Okey, tidak mengubah makna. Okey, jangan menunjukkan hubungan antara ujaran dengan keadaan. Kalau kita nak katakan, ketepi, gergasi sudah kembali. Okay. Sila beri laluan, tumpang lalu, sila buang, ketepi, kan beza. Okay, faham di situ. Okay, nampak?
mendengar, menyebut semula, menyusun fakta serta hujah daripada pelbagai situasi dan dengan betul, tepat dan bermakna. Okey. Terjemahan kata kerja dari SP dan cadangan aktiviti dari dalam PDPC. Nampak tu? Ikut saja, teruskan. Dengan cara-cara yang tadi tu. Okey? Okey. 1.3.1. Dia dah mendengar dan menyebut semula. Menyusun fakta. Jadi kena, okey. Cara-cara untuk memasak nasi goreng. Mula-mula masak nasi, tak nak nasi dulu. Okey. Bila kita katakan, dia kata, langkah pertamanya ialah menanak nasi. Okey, kemudian menggunakan air panas. Contohlah, kan? Lepas tu dia kata pula nasi goreng lebih sedap jika ditambahkan dengan lada sular. Tiba-tibalah bila budak tu dia nak menyebut semula, dia tak sebut betul. Langkah pertama ialah memasak nasi. Nampak tak? Cikgu pernah ingat tak? Bila murid nak menjawab lisan mendengar dan bertutur ni kan? Orang tu sebut memasak, menanak nasi. Dia tulis memasak nasi. Di situ dah membawa kesalahan. Di situlah kita nak mengujinya pendengarannya tu. Okey, faham ya cikgu-cikgu? Tengok di situ. Satu per satu. Okey, kemudian dia kata, kita kata pula di situ. Fasa isi penting yang dikemukakan. Huraian dan bukti fakta. Pendapat berserta alasan untuk menyokong dan menolak. Nampak? Kena tahu penyusunan fakta itu, hujah-hujahnya. Bila masuk tingkatan 5, berbeza. Ada sedikit perbezaan dan sambungan daripada itu. Nampak? Kalau kita katakan betul, berdasarkan maklumat dan bahan diperdengarkan, tersurat. Yang tersiratnya tepat mana? Bagilah satu per satu. Dapat menilai. Ingat cikgu-cikgu, dengan soalan yang sama, jika kita menilai budak itu, dia dapat, cikgu saya dah siap dah, saya nak bertutur je dengan cara yang betul. Papa-papa kononnya dia faham lah. Eh. Dia bercakap, cikgu bagilah yang tiga, tahap tiga. Kan? Cikgu bagi tahap tiga. Lepas tu cikgu cakap dengan dia, Amran, ini tahap tiga ya Amran. Okey, kalau Amran rasa nak baiki lagi, nanti Amran baikikan dulu, tunjukkan cikgu. Lepas tu kita cuba persembahkan sekali lagi. Kalau Amran tu dibuat lagi, mana naikkan cikgu? Sebab apa? Ni berterusan. Eh? Berterusan. Bukannya berhenti pada satu takut saja. Boleh berterusan, jadi tidak ada permasalahan di situ. Okey. 1.3.2. Menganalisis dan menerangkan. Menganalisis apa? Mengkategori, mengelompok, membandingkan, membezakan, memilih, mengkolerasi, merasionalkan. Pelbagai wacana di situ. Teks lah, pelbagai raras, bahan, pelbagai alat yang kita boleh gunakan. Okey. Nampak di situ cikgu ya, menjana dia. Di situ ada perkataan-perkataan yang cikgu boleh ambil, cikgu boleh gunakan dalam penyusunan ataupun pengaplikasian PDPC cikgu. Nampak ya? Dalam pengaplikasian PDPC cikgu secara berterusan. Okey, menyampaikan pendapat tentang sesuatu perkara. Tengok, menyampaikan. Bila kita kata menyampaikan, mengemukakan pendapat, mengemukakan idea, memberikan pun tak apa, menyampaikan. Okey. Perbualan santai, interaksi secara bersahaja, spontan tanpa persediaan dan menunjuk teks. Kita tengok. Boleh. Tak ada masalah. Okey. Lepas tu, secara bertata susila. Perbualan yang menggunakan bahasa yang santun mengikut adab lah. Secara bertata susila. Assalamualaikum. Boleh saya mulakan dengan serangkap pantun. Allah, over pula dah kan. Cukup untuk kita nilai bertata susila, memberi pembuka kata sedikit cukup. Maafkan saya, izinkan saya teruskan. Ya, teruskan. Pap pap kelepak kelepak pap pap pap. Settle. Okey? Mentafsir maklumat dan memberi respon. Setuju ke tak setuju ke, memberi maklum balas. Adanya boleh mengukakan pula evidence dia. Nampaklah di situ. Berbeza kan tingkatan 4 dengan tingkatan 5. Okey, menyampaikan pendapat mengenai satu perkara, nampak di situ. Yakin, sungguh-sungguh. Macam mana cikgu kita nak menilai keyakinan murid? Elakkan murid itu daripada menggunakan perkataan mungkin. Rasa-rasanya lah macam tu. Tak boleh. Okey, fahami satu per satu. Okey, kemudian dikatakan lagi situ. Tengok. Mengenal pasti kesan. Cikgu-cikgu ambil lah perkataan-perkataan yang nampak tu. Bila kita kata nak mengenal pasti, mengecap. Nampak? Kesesuaian masa. Mengajukan soalan pada masa tertentu. Awak bagilah 5 minit ke, 10 minit ke. Kadang-kadang cikgu cakap, okey, ni contoh kalau cikgu nak jalankan PBD.
Ha, awak ada masa 5 minit saja awak bercakap. Anak-anak tolonglah bercakap dalam dalam masa 5 minit tu. Jangan lebih. Ha, macam tu. Okey, nampak eh? Ha, cikgu ikutlah satu per satu. Ha, di sini pula mendengar dan menilai keseluruhan soalan. Latihan membina soalan aras tinggi. Tahu tak soalan aras tinggi apa? Apabila kita menilai dia, memberikan sesuatu pendapat, itu dah dinilai sebagai aras tinggi. Hanya kalau mengenal pasti dalam petikan saja, itu tak aras tinggi lagi cikgu ya. Nak tengok macam mana nak tengok tu eh. Okey. Faham ya? Okey. Cikgu Sida jangan risau. Kalau dia minta kata laluan tu maknanya dia student lah tu. Okey. 3.4 ada 1.5.3. Bersoal jawab situasi meningkatkan kebolehpasaran diri. Maknanya kita nak ya, cuba kalau awak nak jadi pramugara, apa yang perlu awak nak bagi tahu? Okey cikgu, satu saya mestilah kacak. Saya mestilah kenapa kacak tu perlu? Dia pun memberilah satu. Okey? Okey. Cikgu je bila laluan perlukah kita uji? Tengok cikgu. Cikgu hari ini, perlukah kita uji PBD murid berteraskan SP secara berperingkat ke atau mula dengan satu dan seterusnya? Cikgu, cikgu tengok tu saya kata cikgu rancang menggunakan SP. Cikgu take note, masa tarif scan-scan cikgu nak menilai. Cikgu buat je lah. Bila cikgu rasa macam 1.5 tu boleh jalan dulu. Jalankan dulu. Tak perlu dia turutan. Tapi cikgu jangan confuse pula nanti. Okay? Betul. Beri masa pelajar bercakap aras tinggi apabila pelajar memberi penilaian. Okay? Nampak? Faham cikgu manggil? Betul. Ya cikgu hari ini eh, adakah saya menjawab? Tak perlulah cikgu ikut tertibnya, tapi bila orang nak kata 1.1 dah selesai dah, mestilah dah. Bila kita tengokkan, faham cikgu eh, itu saya cakap, cikgu baca dulu SK tu, cikgu boleh susun mengikut aturan ke, cikgu boleh skip. Tapi bila cikgu skip, pastikan yang tak terskip tu dibuat juga. Faham ya cikgu eh? Yang cikgu skip tu, yang cikgu skip tu cikgu buat juga. Jangan cikgu main langkau, dah sampai dah 3 lebih tu. Tapi yang bawah-bawah tu tak lagi. Tak boleh. Maknanya insyaAllah. Cikgu ikut aturan pun boleh. Kalau sekarang dah bulan 7 dah kan. Mesti dah habis dah separuh. InsyaAllah semuanya. Sebab apa cikgu saya cakap macam tu? Bila cikgu nak merancang dalam kelas, nak buat karangan, cikgu tengoklah masa nak membuat karangan, nak menilai mana? Membaca ke, bertutur ke? Tengok satu. Okey, mengulas karya ada penerangan, tafsiran. Okey, nampak Amira betul? Tak perlu berturutan. Tak perlu. Tak perlu. Ikut dan je. Tapi ikut dan tu pun kita kena susun jugalah. Murid ni yang mana dah dinilai, yang mana belum dah dinilai. Jangan tiba-tiba, ni dah dinilai, ni belum. Ikut je lah, ikut yang dah sudah. Tak boleh cikgu eh. Tanggungjawab kita di situ. Okey, menyatakan kekuatan dan kelemahan karya. Boleh bagi tu. Cikgu ada juga yang kita nak kena dapatkan teks yang salah dan kita minta murid betulkan pun boleh juga. Kalau cikgu untung cikgu kalau cikgu mengajar murid kelas belakang dengan murid kelas depan. Jadi kadang-kadang karangan yang murid kelas belakang tu kita bawa ke kelas depan, tapi bab nama tu buanglah. Okey, ni karangan yang lemah. Boleh tak awak upgrade menjadi karangan yang lebih baik? Boleh, tak ada masalah. Okey? Okey, ini standard prestasi kemahiran mendengar. Nampak? Standard prestasi. 1. Sangat terhad. 2. Terhad. 3. Memuaskan. 4. Baik. 5. Baik. Sangat baik. 6. Cemerlang. Cikgu tengok kat situ. Mendengar nak tahap tekal, terperinci dan menjadi teladan. Cikgu, nasihat saya, cikgu letakkan sendiri target cikgu tu. Tahap sangat terhad tu macam mana? Tahap terhad tu macam mana? Bila cikgu tengok, baca balik tu, tengok baca balik SP, baca balik SK, oh kalau murid tu dapat tahu macam mana dia boleh cakap macam ni, adakah kita boleh naikkan? Boleh. Kat mana kesungguhan cikgu naikkan biar niat kita ikhlas cikgu? InsyaAllah. Tak ada masalah. Okay. Nampak eh? Sama. Okay. Barulah kita lihat pula contoh untuk kemahiran membaca tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okay. Membaca pula begitu. Membaca secara mekanis pelbagai bahan prosa dan puisi. Nampak? Bila dia kata macam ni, maknanya kita boleh menilai aspek kemahiran membaca dan juga aspek seni bahasa. Nampak? Boleh jalankan serentak. Rap. Okay? Nampak tu? Tengok cikgu.
2.1.1 membaca teks syarahan dan pidato dalam dengan sebutan dan intonasi yang betul. Cikgu, kalau cikgu ada teks pidato, cikgu suruh dia baca. Okey? Nampak? Tak suruh dia baca. Kalau cikgu tak ada teks itu, cikgu janganlah ambil satu teks penuh. Kita nak menilai dia punya sebutan dengan intonasi. Hadirin sekalian. Obligasinya saya di sini adalah untuk apak dan nampak dah tu. Cukup satu perenggan. Bagi orang lain pula baca satu perenggan. Nampak? Membaca skrip drama dengan intonasi yang betul, dengan nada yang sesuai. Bawa je lah skrip drama. Abang, maafkan Liha bang. Liha tahu Liha buat salah. Lepas tu adalah srek. Kenapa srek tu? Nangis cikgu ingus. Okay, maknanya budak tu sebenarnya intonasi dia tahu. Tapi kita kena menilai macam mana. Cikgu, kalau dapat, kita cari skrip drama dekat mana cikgu? Drama yang kita ada dalam buku komsas. Take note cikgu, take note. Yang mana ada skrip drama ke apa ke. Gunakanlah jaket kulit kijang dari Istanbul dan juga gunakanlah sejadah rindu tu. Nampak? Faham ya? Take note cikgu ya. Untuk membaca, kalau dikatakan ada skrip drama, ambillah mana-mana skrip drama. Jika drama itu membosankan, cikgu bawalah drama Cinta Separuh Nyawa Hingga Ujung Nyawa tu. Bawalah. Boleh. Kita nak tengok intonasi dia. Nada dia sesuai ke? Takkanlah nada sedih tiba-tiba nak marah. Tak bolehlah. Betul. Faham ya? Jelas ya cikgu? Cikgu lah menjadikan PDPC, PDPR cikgu lebih menarik. Itu kita kata. Membaca skrip drama. Okey, senang cikgu. Kalau nak buat ni, senang. Tapi janganlah biar budak buat TikTok. Jangan. Budak buat video pun kadang boleh tipu. Suara dia buat suara orang drama betul-betul. Betul ke suara Minah ni? Kan lain pula. Kalau nak buat video, betul-betul ikut tata caranya, betul, hantar video. Tapi semaklah cikgu nak buat video banyak kan. Suruh baca je depan kita. Dapat 2-3 line, nampak emosi sikit, nampak kasih sayang sikit, pam-pam-pam-pam, settle. Janganlah tension-tension, relax je. Okay? Nombor 2. Membaca, mengenal pasti dan menjelaskan maklumat tersurat dan tersirat. Dengan betul. Okay, kita tanya dia sikit. Bolehlah menguji banyak benda tu. Boleh buat terusan. Tak ada masalah. Okay, kadang-kadang kita boleh menguji banyak tahap tu. Tapi janganlah sampai, nak tanda semualah. No. Janganlah. Kalau macam saya lah, bagi saya lah cikgu kan. Cikgu buatlah, untuk catat kan. Bila kita jalankan ni catat. Hari ni kita nilai siapa? PDPR kan? Cikgu boleh, hari ni kita nilai siapa? Siapa yang memberikan tu lebih baik? Nampak benda tu. Okay, lepas tu baru cikgu. Hari ni sebenarnya saya tengok tadi Ali dia cakap tu bila saya baca suruh dia minta baca petikan drama tadi, nampak intonasinya betul. Ini saya terus nilai Ali terus cakap macam tu. Okay je, budak okay je, tak ada masalah. Okay cikgu, yang ni kita nampak lagi. Teruskan, dia nampak saya rasa tak ada masalah kat sini. Okay, 2.3 mak. Membaca untuk memproses maklumat daripada pelbagai bahan. Cikgu nampak ya. Okay, betul Umi Hani. 2-3 hari membaca. Berlakon dah cukup. Betul, jangan tension-tension. Tapi betul lah saya cakap. Kita bukan nak mengajar mereka untuk peperiksaan. Untuk peperiksaan, apa yang ada dalam peperiksaan itu sebenarnya dari morfologi sampailah ke rumusan dari karangan berpandu dengan itu. Semua tu sebenarnya dalam PBD cikgu dah ada dah. Cikgu, kalau cikgu perasan lah. Cikgu tekankan je benda-benda tu. Tidak ada permasalahan. Jangan stres-stres. Jangan mana-mana nak ngasing-ngasingkan dia. Sebenarnya dia satu. Okay? Dia sebenarnya dia satu. Senang. Okay, cikgu tengok. Membaca, menilai. Membandingkan buku bahan teks yang berbeza dengan betul berdasarkan bukti yang terdapat dalam teks dengan menggunakan teknik bacaan yang sesuai. Itu apa? Kan dalam soalan pemahaman ada dua petikan. Baca, baca itu, baca ini. Kenal pasti yang mana sama, mana berbeza. Cikgu perasan tak benda-benda ni? Okay? Ingat cikgu, fahami standard kandungan, jelas dengan standard pembelajaran, baru jalankan PDPC, bawakan standard prestasi, ECTP. Selesai. Okay? SK, SP. Okay? Lepas tu PDPC, SP prestasi, TP. Selesai. Okay. Tengok bagaimana kita tengok perbezaannya tu. Okay. Membaca teks syarahan. Contohlah cikgu mengajar murid tingkatan 5 tahun ni. Bila cikgu nak letak dia, membaca pelbagai jenis teks. Benda tu sama. Tapi dekat tingkatan 4, teks syarahan dan pidato dengan sebutan intonasi yang betul. Nada yang sesuai kepantasan yang wajar.
Bila kita tengok dalam ni pula, membaca pelbagai jenis teks, mengenal pasti, membandingkan. Janganlah ambil teks pidato dengan syarahan sebab dia dah buat dah dulu. Cikgu ambil lah ucapan ke, teks rencana ke, teks keputusan ke. Contoh bulan kemerdekaan, lantik seorang tu baca keputusan kemerdekaan. Membaca pap, dapatlah maksudnya 2.1.1 dalam penilaian. Bacalah teks keputusan hari guru. Baca, dapat benda tu menariklah cikgu. Baca ke kutubah Jumaat ke, kan? Boleh, tak ada masalah. Kat mana dia tinggi nak turunnya tu? Tinggi turunnya tu kan? Nadanya, jedanya tu. Kita ambil kat situ. Masa bila cikgu nak buat benda ni? Masa hari tu, kita nak mengajar juga tentang pemahaman. Menulis. Nampak? Menilailah menulis, menilai juga membaca. Cikgu, maknanya sekarang ni SP dah jadi kawan baik cikgu. Okay? Bawa cikgu. Ini saya nak uji SP. SP berapa saya nak uji? Dengan SP berapa? Jadi murid satu kelas ni nampak tak kebaikan dia? Nampak? Bila nampak, cikgu isikan dia. Settle. Okay? Dia serentak. Cikgu bawa. Jangan mengasing-asingkan dia. Cikgu, jangan mengasing-asingkan dia. Okay? Membaca skrip drama. Tengok. Membaca skrip drama. Turun naik jedanya tu. Nampak? Lagu suara yang menunjukkan perasaan. Gembira ke? Sedih ke? Okey, ya Cikgu Jamila, silakan. Ya, tak apa, nanti boleh tengok sambung tengok balik ya. Boleh. Okey. Membaca petikan prosa dan puisi dengan intonasi yang betul. Nada yang sesuai. Dapat tengok satu per satu. Okey. Ini pun sama juga menjelaskan maksud tersurat tersirat. Okey. Nampak? Membaca, lepas tu kita tanya pendapat. Dah itu dapat menilai tersirat. Okey. 2.2.1 dalam buku teks sekata 4 ada dijelaskan teknik bacaan. Okey, dalam buku teks sekata 4 ada dijelaskan dengan teknik bacaan. Pada muka surat X1X tu apa 8 ke 9 tu. Ada di sini. Cikgu tengok. Tengok ambil tahu. Kalau dia ada dalam buku teks ni cikgu ambil tahu, cikgu lihat bagaimana dia ajarkannya. Tengok YouTube siapa yang ada buat teknik-teknik mengajar ni. Cikgu bacalah dengan baik supaya tidak ada permasalahan. Okey. Selesai menilai bentuk teks, membaca. Bila kita tengok SPSP ni kita dah tahu bagaimana kita nak menilai tahap-tahap anak-anak kita. Ini sama macam mana juga cara yang saya maklumkan tadi. Masuklah kemahiran ketiga iaitu kemahiran menulis. Adakah kita nak menulis apa? Tengok kat situ. Nak menulis kan? Menulis untuk membina ayat dengan membezakan makna kata. Nampak tak? 3.1.1 dia ada kaitan dengan 1.1.1 tadi. Nampak tak? Cikgu, mana yang cikgu nak jalankan dulu? Cikgu jalankan 1.1.1 sebagai untuk menguji kelas kemahiran bertutur dan mendengar tadi. Lepas tu, bila sebagai kerja rumah ataupun sebagai kerja lapangan dalam tu, dengan apa yang awak dah dengar tadi ni, cuba awak bina pula ayat dengan membezakan makna kata dan istilah. Nampak tak? Orang kata apa? Dua tu boleh jalankan dalam satu. Tidak ada masalah. Okey, tapi jangan sampai cikgu pening pula. Ya? Okey, satu per satu. Lihat dengan baik dan jelas supaya tidak ada permasalahan. Okey, nampak tu? 3.2.1. Menulis dan untuk meramal sesuatu. Baca yang dia dengar, dah menyatakan pendapat dah tu. Okey, 3.3.1. Menulis dan dengan melengkapkan maklumat dengan dalam pelbagai bahan dan situasi dan keperluan. Nampak dah tu? Nampak? Menulis kerangka karangan, menyusun dan idea dia. Itu biasa. Dia benda ni boleh menilai dah ni. Bila boleh dapat menulis. Dengan kita nak gunakan karangan terhad ke, karangan terbuka ke, pendapat ke, terpulang pada cikgu. Cikgu bagi saja budak menulis. Tidak ada permasalahan. Nampak? Okey. Menulis untuk membina ayat membezakan. Nampak tu? Dengar, tangkap bunyi suara. Lepas tu kita bagi dengar. Lepas tu image dia. Nampak? Satu, satu, satu. Nampak? Ambil kain ni cikgu. Garis pusat. Optik serabut. Simpulan bahasa dia buah hati. Bulat air kerana pembetul. Nampak? Lepas tu kita tanya bulik budak tu. Dia kita menjalankan serentak lah. Gerak. Selesai. Okay? Menulis dan menjelaskan. Kata lima pula. Maksud dalam petikan yang kena konteks. Sesuatu yang mengikut bidang, disiplin, ilmu dan situasi. Atau situasi. Nampak ni? Semuanya cikgu boleh ambil. Cikgu boleh nampak perbezaan. Cikgu ingat cikgu eh? Kalau cikgu tingkatan 4 dan tingkatan 5, tengok markah PBD masa mereka tingkatan 4.
dapat tahap mana? Mana cikgu boleh tingkatkan, cikgu boleh tingkatkan. Mana cikgu nak uji awal dulu, uji dulu. Tengok. Okay? Itu mungkinlah kerja ni rigid sikit bagi cikgu. Tapi sebenarnya cikgu, cikgu dah menilai murid dari masa ke masa. Dan kita dapat tengok peningkatan dia hari ke hari. Cikgu jadikanlah satu amalan. Itulah lebih baik. Jangan cakap, besok nak ajar apa, besok nak ajar apa, tak payah. Kita dah tahu dah besok kita nak ajar apa sebab kita dah tahu hari ni kita dapat apa. Macam tu. Itu lebih baik. Itu tahap penguasaan dia. Ini kedua terakhir iaitu aspek seni bahasa. Kita tengok di situ. Memahami, nampak 4.1.1. Memahami dan mengapresiasi prosa moden dan prosa tradisional dengan menyatakan respon peribadi terhadap sesuatu. Itu ni dah nampak dah. Cikgu, mana cikgu nak cari bahan-bahan dia? Cari je bahan-bahan mana dalam buku-buku rujukan sekarang yang ada teks sastra, teks komsastu. Mana-mana soalan-soalan sebelum ni cikgu cari je. Cikgu boleh menilai murid di situ. Okay? Cari dua teks, cikgu minta mereka nyatakan perbezaan. Pun boleh. Itu dah ada dah. Apa yang dinyatakan dalam rangkap ketiga? Mereka cuba menyatakan. Mereka nampak penghargaan, penghormatan terhadap pengarang, karya. Nampak? Cikgu buatlah satu per satu supaya tidak ada permasalahan. Nampak? Dia mesti melibatkan ni. Melibatkan yang lain-lain. Okay? Sastra ni, dia memang aspek seni bahasa ni syair. Kalau dikatakan kena melagukan, kena menyanyikan, mendeklamasikan, buatlah cikgu. Okey. Aspek yang terakhir, tata bahasa. Nampak? Dalam tata bahasa ni cikgu, cikgu nampak ada situ. Okey, mengenal pasti dan menggunakan bentuk kata tunggal dan kata majmuk dengan betul mengikut konteks. Jadi, mengenal pasti bentuk kata tunggal dan kata majmuk mengesan. Bentuk kata tunggal, satu suku kata, dua suku kata. Itu cikgu dah tahu umum dah. Tak ada masalah akronim. Menggunakan kata tunggal dan kata majmuk. Mengisi tempat kosong ke, bina ayat ke, kuis ke. Ini yang remeh-remeh je ni. Tak ada masalah. Nampak dah. Bila cikgu dah buka, buka benda ni. Buka cikgu. Buka kata tunggal tu apa, kata majmuk tu apa. Jelaskan satu persatu, satu persatu. InsyaAllah tiada permasalahan. Nampak? Boleh buat dalam bentuk kuis. Nampak? Kita juga perlu, cikgu nampak dalam kes tu, dia kata apa? Mengaplikasikan bentuk kata tunggal dan kata majmuk dalam pelbagai laras bahasa. Laras bahasa cikgu, catat cikgu, kita ada laras sains, kita ada laras agama, kita ada laras undang-undang, laras periklanan, laras perniagaan. Cikgu ambil semua laras-laras tu, cuba cikgu bawa kepada budak-budak. Begitulah baru kita jadikan PDPC kita lebih seronok dan lebih santai dalam PDPC cikgu. Ya? Okey, selesai dah kat situ. Okey. Nampak cikgu, semua ni ialah perbezaan antara tingkatan 4 dan tingkatan 5. Alhamdulillah. Nampak cikgu? Faham dah cikgu? Dah terbuka dah minda cikgu? Jangan biarkan dia tertutup. Betul tak cikgu dan rakan-rakan guru semua? Betul. Kita kena tengok satu persatu. Okey, dengar, ambil dulu DSKP. Baca pertama sekali cikgu. Kalau cikgu tertinggal siri satu hari tu, kenapa saya habiskan 1.5 jam dulu untuk membaca seluruh muka surat 1 hingga muka surat 30 cikgu. Di situlah kita tahu bahawa kita orang kata apa? Berfokuskan penerapan nilai insaniah, kebolehgajian dan kebolehpasaran anak-anak kita ke peringkat yang lebih besar satu hari nanti. Itu cikgu kena pegang. Yang kedua, kita melahirkan murid-murid yang berketerampilan, bertata susila semua tu. Itu di mana cikgu? Kitalah sebagai cikgu bahasa yang akan membentukkan dia. Cikgu tahu kan perkara ini satu persatu. Satu persatu cikgu kena tengok. Dah dapat DSKP. Fahami DSKP muka surat 1 hingga 30. Dah jelas. Dah faham. Cikgu ambil pula SK. Tengok SK. Tengok standard pembelajaran. Dah dapat standard pembelajaran, jalankan PDPC. Dalam PDPC, baru kita ambil standard prestasi untuk kita taksirkan tahap penguasaan murid. Cikgu ingat ya, susunan dia, catat cikgu, DSKP, SK, standard pembelajaran, PDPC. Dalam PDPC, ialah standard prestasi,
TP, iaitu tahap penguasaan. Siapa boleh tolong taipkan dekat situ? Ya, Mangit kata kat situ. Ya, baca muka surat, betul sangat. Baca muka surat 1 hingga 30 sehingga kita faham apa kerja buat kita. Sehingga kita faham apa kerja buat kita. Terima kasih Asma, Cikgu Asma ya. Okey, di SKP, saya ulang kita tengok di SKP, kemudian kita fahami standard kandungan dan standard pembelajaran. Dah faham itu, baru kita rancang PDPC kita. Dalam PDPC kita ada satu lagi, SP, iaitu standard prestasi yang kita nak menilai tahap penguasaan anak-anak kita. Nampak ya? Okey. Betul. Dekat ni apa? Dia betul kan? Di SKP, SK, SP, PDPC, SP. Sebab cikgu tak boleh tertinggal SP satu lagi tu. Sebab SP ada dua cikgu. Satu standard pembelajaran, satu standard prestasi. Cikgu Nur Zawani tambah sikit kat situ boleh tak? Okay, saya ulang cikgu kemaskan. Saya nak highlight je nanti. Boleh ya? Okay, di SKP, standard kandungan, SK. Lepas tu SP, standard pembelajaran. Okay, lepas tu baru PDPC. Dalam PDPC ada standard prestasi untuk menilai tahap penguasaan. Okay. Ya, Cikgu Siti Nomar, standard prestasi untuk nilai tahap penguasaan anak-anak. Yes, betul. Itu SP. Okay, insyaAllah perlu belajar lagi untuk lebih mesra di SKP. Ya, cikgu-cikgu, kita kena faham. Jadi, mana-mana cikgu yang berhasrat lah untuk mengundang saya untuk buat perkongsian bersama panitia cikgu, cikgu boleh DM saya. Tidak ada masalah. Ya. Okey. Nampak kan? Okey. Terima kasih cikgu cikgu Syafkina. Okey. Di SKP, SK, SP. Saya sebut nama penuh ni kan? Dokumen, standard, kurikulum dan pentaksiran. Kita kena ingat pentaksiran. Bila pentaksiran, berterusan. Jelas. Okey, SK. SK ialah standard kandungan. Nampak? SP, standard pembelajaran. Okey? Standard pembelajaran. Bila dah masuk standard pembelajaran, dah berkaitan dengan PDPC kita. PSPC lah. Salah tu sekarang. Okey. Lepas tu, SP, standard prestasi dan TP. Berobot-robot naiknya. Okey. Di SKP, SK, SP, PDPC, standard prestasi, TP. Salah juga, TP-nya huruf besar. Ambil yang ini, yang betul. Terima kasih Cikgu Nuraini. Nuraini Masri. Yes, ini yang kita cari. Betul, yang ini kita lebih faham. Okay, di SKP, SK, standard kandungan, SP, standard pembelajaran, PDPC kita. Dalam PDPC, ada standard prestasi untuk kita menguji tahap penguasaan. Alhamdulillah. Beri tepukan untuk diri cikgu. Dan cikgu faham. Jelas. Tibalah masanya untuk kita bagikan. Okey. Untuk kita bagikan kata laluan hari ini. Okey cikgu. Beri tepukan untuk diri cikgu. Semoga cikgu rasa puas hati. Cikgu dah mula faham. Dan lebih mesra di SKP. Jangan rasa tension-tension. Ingat cikgu. Kenapa kita katakan buku teks kita? Buku teks kita ialah BBM. Kita bukan hanya kawan dengan buku teks saja. Kita kena kawan dengan majalah, berita-berita online dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey, baiklah. Kata laluan untuk hari ini ialah PBD. PBD. Bagi rakan-rakan guru yang berada di luar sana, kata laluan kita hari ini ialah PBD. Nak dapatkan sijil, klik pada description di bawah. Kalau tak ada, saya berikan link sijil. Sebentar ya. Okey, ni ialah link sijil. Kata laluan hari ni ialah PBD. Semua huruf besar ya. Saya pun dah tukar gambar baru dekat situ. Okey. Okey, tu link sijil. Okey. Ya, boleh isikan sijil.
Ya, Cikgu Afsah kata terima kasih kepada rakan-rakan mencatat di chat. Betul. Satu penghargaan yang saya berikan sebab saya tak dapat nak catat kat chat. Jadi mereka yang cakap tu, mereka catatkan apa yang saya bagi tahu insyaAllah. Ya, apa yang saya kongsikan mengikut fahaman saya dan juga fahaman yang ada pada dapatan saya. Saya sampaikan kepada cikgu-cikgu sebagai rasa tanggungjawab dan semoga kita boleh aplikasikannya pada masa akan datang dengan baik dan jayanya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kepada rakan-rakan guru, jomlah ajak rakan-rakan guru yang lain untuk subscribe channel saya di bawah dan klik pada notification. InsyaAllah, pelbagai kaedah-kaedah lain yang akan saya sampaikan kepada cikgu-cikgu pada masa akan datang. Okey, itu saja yang nampak jelas dan tidak ada permasalahan. Ada soalan? Di sini. Okey. Kalau tak ada soalan, alhamdulillah, kita boleh berikan ucapan terima kasih kepada rakan-rakan yang ada. Terima kasih juga cikgu. Kita ada Cikgu Suzana, terima kasih. Semoga perkongsian bermanfaat dan lebih memahami dan lebih jelas supaya cikgu boleh terus bina dan jalankan kerja cikgu dengan lebih ikhlas. Okey. Bagus. Terima kasih Nazian. Okey. Terima kasih Yuhashini. Waalaikumsalam. Terima kasih. Cikgu Afsah, terima kasih banyak Cikgu Ji atas ilmunya. Izinkan ilmu ya Cikgu. Amin. Silakan. Okey. Terima kasih. Sama-sama kasih. Cikgu Nuraini, terima kasih. Alhamdulillah ya Cikgu Mangit. Terima kasih sangat jelas dan terima kasih juga pada rakan semua. Ya, betul. Sama-sama terus membangunkan. Okey. Tuan Isma Juliana, terima kasih atas betul-betul manfaat dan jelas. Ya, baik. Terima kasih. Okey, ya kita kena fahami dulu benda-benda yang kita nak buat ni. Okey, ya Cikgu Padilla, guru-guru perlu menguasai DSKP. Ya, Mohras. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Ya, terima kasih Cikgu Adiba. Cikgu Adiba Makno. Saya sudah kenal. Cikgu Noah, ya Alhamdulillah. Rosmariza. Ya, Cikgu Asma. Ya, atas kesudian berkongsi. Ya, terima kasih. Lepas ni dah boleh terus dah jalankan kan? Lepas ni saya akan bawakan insyaAllah dah nak sampai kaedah-kaedah saya pun dah nak siap dah. Jadi saya akan bawa pula kaedah ini untuk memenuhi di SKP mana-mana. Yang itu saya akan bawa nanti selepas ni. Ya. Okey, Cikgu Ngatimah pun ada di sini. Terima kasih Cikgu. Cikgu Ui, Cikgu Ong. Cikgu Siti Siti Norma Bahasan. Kita ada Cikgu Syaruzi. Terima kasih Cikgu Jena. Allah membalas jasa baik. Cikgu Jena tak pernah lokit dengan ilmu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Okey. Ya, terima kasih juga Pidiatus Pilus. Lepas tu Cikgu Suzana. Suzana dapat sijil cantik kan? Ya. Semua hijau ini. Baju hijau. Tema hijau. Sijil pun hijau. Bilik je biru. Okey. Berbanyak-banyak terima kasih. Sama-sama kasih. Ya, Siti Roslini. Kita pun dah habis dekat sini. Ya, Cikgu Mihani, terima kasih banyak ketagih dengan ilmu yang disampaikan. Amin. Teruskan ya. Dah dapat ibarat air yang mengalir ya. InsyaAllah sangat membantu guru-guru, penerangan yang sangat jelas insyaAllah ya. Saya pun cuba juga membantu mana-mana yang perlu ya. Okey. Alhamdulillah Cikgu J, perkongsian manfaat dan jelas dan terbalik. Terbalik dah, terbaik. Ya. Okey. Cikgu Jay ada rupanya bicara petang ni. Allahu Akbar. Tak apa, tak apa. Nanti tonton semula. Ya, Wan Ali. Boleh tonton semula. Silakan, ya. Okey. Eh, Cikgu Sik. Ya. Okey. Ya, Cikgu Noah. Cikgu Noah ada. Minum petang apa agaknya Cikgu Noah hari ni, ya? Okey. Alhamdulillah, ya. Cikgu Faiza pun ada. Okey, cikgu-cikgu. Ini tak menarik sebab kita dah lebih sejam dah, tak ada masalah. Okey, selalu tunggu sejam juga kan nak habiskan kan. Okey, alhamdulillah ya. Tak pernah tak ceria kan. Alhamdulillah, cikgu pun sama. Ya, alhamdulillah. Saya ni sesungguhnya lah. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah SWT dan kurang itu daripada kelemahan saya sendiri. Tapi apa yang ingin saya sampaikan tadi itu memang dah sampaikan sebaik-baiknya. Saya pesan dari cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu, baca di SKP dari awal. Maksudnya dari muka surat baru pertama tu sampailah ke 30.
Lepas tu barulah melihat SK, SP dan seterusnya yang saya ajar tadi. Itulah tata cara yang betul cikgu ikut. Cikgu kuasai semua, insyaAllah cikgu tak ada masalah. Okey? Cikgu jawab apa beza pelibatan dengan penglibatan? Pelibatan dengan penglibatan sama. Sebab saya tengok dalam soalan PT3 2019 ada perkataan pelibatan. Itu kena buka kamus lah cikgu Ong. Pelibatan dengan penglibatan kurang lebih sama kalau tak silap saya maksud ni. Okey? Boleh tengok dalam perkataan libat dalam kamus Dewan. InsyaAllah ada terus dia punya tu. Okey? Itu sahaja daripada saya. Jadi saya pun ucapkan ribuan terima kasih. Sesungguhnya cikgu-cikgu bolehlah memanfaatkan. Ingat cikgu ya. Sampaikan dulu maksud ayat tadi. Tiga maksud ayat tadi. Ya. Ayat ialah gabungan perkataan mesti mempunyai maksud untuk kita melihat pemilihan perkataan yang diberi digunakan. Okey, yang keduanya ayat dimulakan dengan antonym mesti ada subjek dan predikat, dan yang ketiga dimulakan dengan huruf besar dan diakhiri dengan nokta. Insya-Allah. Semoga semua bermanfaat dan tidak ada permasalahan. Cikgu, go for it. Teruskan PDPR cikgu. Jangan stres, jangan tension. Okey. Nanti kan episod akan datang saya tinggal lagi bahagian kaedah-kaedah untuk peribahasa, untuk morfologi, sintaksis. Lepas tu barulah masuk bahagian saya nak jelaskan terus kepada PPD. Setiap cabang-cabang PPD ada satu-satu aktiviti yang lain. Okey. Betul Cikgu Hasma. Khatam dan hadam di SKP sepenuhnya. InsyaAllah PDPC akan berterusan dan cikgu tak perlu risau akan murid tu boleh jawab perpisahan ataupun tidak. Sebenarnya perpisahan itu memang berdasarkan kepada DSKP cikgu. Cikgu telitilah baik-baik di situ. Okey, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi insyaAllah. Bye. Oh, ada link. Cikgu Samiha Razak. Boleh DM saya? DM saya at Cikgu J. At Cikgu J DM saya bagi tahu cikgu nak join group Telegram. Link tak ada, saya akan invite sendiri. Sebab itu link, group tu kena godam ni tak sedap lah. Okay, Cikgu Samiha ya. Cikgu DM saya kat Telegram. At username saya at Cikgu C huruf besar Cikgu J-A-Y. Boleh cikgu ya? Okay. Ada apa-apa lagi yang tinggal? Saya tunggu seminit lagi. Okay, itu sahaja daripada saya. InsyaAllah jumpa lagi akan datang. Bye.